So that we'll be able to see our faces. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat trader. Apa khabar Mr. Gemit? Ya, saya khabar baik. Saya apa khabar pada hari ini? Sihat? That's great, that's great. Malam tadi tidur lebih ya. Selepas hari Sabtu kita bersantai di PD Pine Villa Hotel Pine Villa PD PD. Jadi Sabtu tu ramai yang tidur tak cukup Jadi Ahad malam tadi balik terlebih tidur pula. Betul. Okay, sebelum kita lanjutkan lagi kita punya perkongsian hari ini, majlis hari ini, kita mulakan dulu dengan baca surah Al-Fatihah dan kita sedekahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kepada keluarga-keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda dan seterusnya kepada seluruh umat Islam sama ada yang hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey. Sedikit tentang semalam 2 hari 1 malam kita berada di Pine Villa Hotel dan seramai lebih kurang tak silap saya lah dalam 21 orang peserta sedangkan sebenarnya Pine Villa tu hanya 16 orang dia boleh masuk tapi ada yang dekat luar, ada yang dekat luar, ada yang selebihnya dekat dalam lah. Tapi ada juga yang ni yang tidur dekat cushion okey, yang kekurangan tu kami mohon maaf lah, tapi kita santai-santai je kan. Okey. Kita dekat situ semalam 2 hari tu kan. Kita lebih kepada perkongsian macam mana nak buat marketing menggunakan digital marketing iaitu Sir Has. daripada Sir Has, cara menggunakan apa tu semalam marketing tool Google SEO Google ataupun Google Ad kan. Apa perbezaan Google Ad dengan SEO? SEO ni dia search engine yang kita gunakan boleh membawa kepada konten kami. Konten akan datang dia punya lebih dikenali lah, tapi dia ambil masa yang lama kan untuk bina SEO tu. Tapi yang paling cepat orang menggunakan Google Ad Google Ad pun dia ada setting-setting dia, dan setting-setting tu belajar dengan Cikgu Has lah. Kemungkinan besar akan ada dia punya siri marketing daripada beliau. Kita akan cuba minta seminggu sekali ke untuk IB memperluaskan lagi dia punya ilmu untuk mencari klien lah. Okay. Hari ni apa kita punya ni topik? Hari ni kita trading with naked chart. Trading with naked chart. Sifu segemik lah. Segemik Trading with naked chart segemik Saya kampung lah. Kita kampung. Saya dengan awak kampung. Okay. Kebanyakan kita punya trader-trader, cikgu-cikgu menggunakan naked chart cuma ada beberapa orang yang menggunakan indikator macam saya segemik, Ikumut pun pakai. Tapi sebenarnya asasnya lah permulaannya memang naked chart cuma bila dah sibuk kita panggil kita punya assistant lah. Assistant kita indikator lah.
Itu sistem biasa. Kalau sistem yang robot ni bukan EA lah. EA ataupun IA. Ada dua kan. Expert advisor dengan intelligent advisor. Tapi dia lebih kurang sama lah. AI pun boleh, artificial intelligence. AI pun boleh, banyak lah, banyak dia dia punya nama dia tapi semua ni sebenarnya refer kepada computation dia kan. Jadi seperti biasa walaupun topik kita kepada naked chart, tapi kita tetap akan bermula dengan fundamental analysis Kenapa? Kerana kita perlu tahu news. Itu adalah perkara yang sangat penting. Apabila kita melihat kepada naked chart juga, sebenarnya kita perlu tahu apa yang berlaku sebenarnya. Okay? Jadi adalah penting untuk kita gunakan fundamental analysis juga di sini. Jadi bagi saya akan terangkanlah seperti biasa, kita pergi seperti biasa. Kalau contohnya hari ni kalau kita tak buat ikut naked chart, kita boleh menggunakan cara indicator juga. Tak apa. Hari ni kita pakai naked chart. Naked chart Okey, boleh je. Okey, boleh je. Jadi Cikgu Hafiz boleh boleh terangkan nantilah, tak ada masalah. Okey. Jadi untuk hari ni saya straight to the point lah ya. Okey, jadi hari ni kita tahu ialah 31 Monday, seperti yang kita lihat di sini seperti biasa ya. Good morning, lepas balik PD lagi, bersemangat trade. Excited jadi EIB. Thanks well trade. Terima kasih. Ya betul El. Saya pun dah naik dah semangat. Nak nak cari kan. Yalah, kita ada sesi IB ya. Sangat menarik sebenarnya. Ya. Dapat lagi bertemu ramah dengan IB yang memang dah terbukti dia punya income ni memang powerful. Ya betul. Banyak ilmu banyak ilmu kita dapat ya. Ilmu marketing dan sebagainya, semua ni haruslah digunakan lah. Okey, seperti yang saya dapat tengok di sini, hari ni adalah hari Isnin. Jadi saya melihat yang sini tak ada news, tapi tak semestinya dia tak ada news Okey. Saya nak bagi tahu apa fundamental faktor yang sangat penting pada hari ini. Saya akan straight to the point. Memang nampak sangat senang tapi kena ikut Sebenarnya cara yang saya pilih ni adalah cara yang untuk menyenangkan kita lah, untuk memahami market. Jadi yang baru tu kalau mereka nak tahu lebih boleh bertanya tak ada masalah Kak Ari Isnadi ya. Ni first time Ari Isnadi di sini. Boleh bertanya kepada kita. Jadi apa yang anda boleh buat? Pertama, anda pergi ke investing.com. Contohnya kalau tak ada news dia dah keluar. Okey, contohnya kalau tak ada news kat sini, boleh pergi ke investing.com, tekan saja XAU USD, Gold Spot US Dollar seperti biasa, scroll je kat bawah. Dan kemudian anda akan melihat sekurang-kurangnya 3 news yang memberikan impact. Jadi seperti anda tahu ini adalah latest news. Jadi news ini memang memberikan impact. Seperti yang anda lihat ada kenaikan di sini ada penurunan dan sebagainya sehingga sini This is the current price iaitu 1642.26. Jadi apa yang kita buat ialah kita pilih 2 ke 3 news untuk kita tahu apa yang bakal berlaku dan apa fundamental factor sangat penting. Jadi seperti yang anda lihat di sini, buoyant Wall Street boost dollar, European stocks all drop. Okay. Jadi seperti yang kita lihat ni, kita tahu yang oil mempunyai penurunan dan Wall Street juga boost world European stocks ada kenaikan. Jadi kita tengok, okay, world dengan European shares memang ada kenaikan Because hari Friday kerana Wall Street extend gains and hopes hopes of a slowdown in some central bank rate hike. Macam contohnya last week kita ada news tentang Bank of England nak menaikkan sebanyak 75 basis point Begitu juga kita ada news daripada US Fed iaitu Federal Reserve kita. Itu bila tu? Yang ni hari ni. Pagi tadi 28 Oktober. Pagi tadi pun ada lah. Pagi tadi ada tapi tak coincident. Saya tengah beritahu tentang apa fundamental factor yang 28 bukan 28. Yang ni adalah latest punya, tapi kita melihatlah kepada apa yang penting
Kerana dia efek daripada yang tu, yang 29 tu. Okey. Jadi seperti yang kita tahu, kita ada news sebelum ni dekat ECB juga, di kita punya Britain ni, Britain Bank, iaitu sebanyak 75 basis point. Kita juga ada news daripada Federal Reserve juga yang akan menaikkan 75 basis point juga di November. Jadi seperti yang kita dapat lihat di sini ialah kita tengok yang bahawa mereka telah berlaku, sana telah berlaku sedikit slowdown sedikit, di mana European shares telah naik. Kalau kita tengok apa kaitnya interest rate ni dengan shares ialah, kalau selalunya interest rate naik, shares selalunya dia akan menurun. Kalau interest rate kalau dia menurun, maknanya shares akan naik. Kalau apa-apa macam dia kata dovish kan, dia punya world dengan European shares dia akan naik. Jadi itulah yang berlaku sebenarnya di sini ya. Tapi kita kena faham satu benda yang kadang-kadang walaupun dalam situasi begini, kita tahu apa sebenarnya correlation tu. Sama ada correlation itu adalah negatif ataupun correlation itu adalah positif. Kita tahu perkara itu, tapi kadang-kadang dia tidak berlaku seperti yang dijangkakan. Ya, kadang-kadang kita boleh tengok juga walaupun kita mendapat tahu yang bahawa US dollar naik, tapi kadang-kadang kita tahu yang oil juga ada kenaikan juga. Ya, jadi dia ada perselisihan sedikit. Tapi dalam kebanyakan timing ataupun dalam banyak-banyak masa dia sebenarnya memang ada negative correlation. Ya, itu adalah yang pertama. Okey, yang keduanya kalau kita tahu commodity prices took a hit from US dollar. Okey, ini seperti biasalah kita tahulah ya kalau US dollar naik selalunya commodity akan ada masalah gold akan turunlah. The oil prices slide after top crude imported China widen its COVID-19 curves. Okey, seperti yang kita tahu sebelum ni penyambungan kepada apa yang berlaku iaitu COVID zero policy zero COVID policy. Jadi apa yang berlaku ialah mereka masih berpegang kepada mereka punya COVID-19 punya policy. Jadi oil prices jatuh juga kerana China juga merupakan top importer untuk oil juga. Okey, dan ni MSCI Main World Index which track 47 countries rose up to 1.5%. It was up for a second straight weekly gain as investors navigated a mixed bag of earnings and economic data. Okey, ini adalah MSCI MSCI ini adalah sebuah syarikat dan dia ni mempunyai financial data yang banyak sebenarnya di MSCI ini. Jadi kalau nak tengok apa-apa pasal ekonomi ke apa kan, boleh guna juga MSCI ini. Boleh kena tekan ini, tapi ini untuk ekstensif lah, powering better investment decision lah. Boleh pergi ke sini dan kemudian boleh explore mereka punya website. Okey, seperti yang kita tahu Dow Jones ada kenaikan, okey, S&P 500 ada kenaikan, Nasdaq Composite juga ada kenaikan juga. The stock market clearly want to go higher and is growing confident that next week Fed driven fireworks will include the beginning of deliberation to tighten at a slower pace. Said Edward Moya. Okey, maksud dia dia ada kemungkinan yang dia akan menurunkan interest rate dia. Maksudnya dia tak akan naikkan sangat interest rate dia akan pergi dengan slower pace. Kalau dia pergi dengan slower pace, maksudnya share akan naik. Ya, siapa-siapa yang trade share tu boleh boleh tengok kepada news ni News ni sangat-sangat penting. Dan boleh share screen. Thank you. Thank you. Saya kadang-kadang terlalu dalam ni kan. Dalam tu kan. Sampai kan terlupa. Terlalu short. Bagus Alex. Terima kasih. Okey. Jadi Alex tahu tentang latest news ni Alright, okay. Kalau Ellie tahu okey lah tu. Saya tak buka laptop. Tak apa, no problem. Yelah kalau buka laptop boleh tengok kan. Ni saya kena share screen supaya Ellie boleh tengok dekat phone juga. Okay, jadi tadi kita kat sini, jadi kita tahu stock market memang nak pergi jauh. Tapi tapi memang dia dah tahu Fed memang dia tak nak menaikkan interest rate dia sangat. Okay. Jadi yang ni adalah related dengan US economy, US consumer spending. Okay, US consumer spending increased more than expected in September. Okay, while underlying inflation pressures
continue to bubble, keeping the Federal Reserve on track to hike interest rate by 75 basis point for the 4th time this year. Okay. Apa yang kita faham daripada sini, dia ada dua benda. Pertama ialah apabila kita cakap pasal stock market, kita refer kepada Wall Street. Ya, Wall Street lah, sebab kita tahu Wall Street tu dia memang dalam stock lah, apalah kan semua. Dan kita ada banyak movie pasal Wall Street lah, siapa-siapa nak tengok boleh pergi tengok. Dan selain daripada itu, apa yang kita boleh lihat kat sini ialah dekat sini daripada segi ekonomi, mereka akan menaikkan interest rate sebanyak 75 basis point. Jadi apa yang berlaku apabila Wall Street dengan ekonomi US datang ke sana, Fed selalunya akan ikut kepada ekonomi dia. Dia tak kisah pasal dia share dan sebagainya. Memang betul lah yang apa ni dia penting pelabur-pelabur dan sebagainya. Ya, perkara itu sangat penting sebenarnya. Tapi dia sebenarnya lebih pentingkan ekonomi, kerana daripada ekonomi itu government akan mendapat lebih banyak duit. Kita nak tengok dekat mana cash flow itu pergi. Jadi selalunya government mereka suka kalau cash flow tu datang kepada mereka lebih. Jadi kalau mereka menaikkan interest rate juga, pelabur akan interested dan kebanyakan duit itu akan datang kepada government. Okey. Okay, ini adalah yang pertama. Okey. Yang keduanya, Wall Street is struggling off both the hot inflation report and strong consumer spending data that should support the case for the Fed to remain aggressive with the rate hikes until the new year. Okey. Maksud dia kat sini ialah dia struggling off. Struggling off tu maksudnya dia macam tak ada kepastian. Okey, dia boleh kata macam dia tak ada kepastian, tapi dia apabila dia melihat kepada kepada hot inflation report ni, dan dia melihat kepada strong consumer spending data di Amerika ni, jadi dia ni sebenarnya support kepada Fed untuk berpegang pada interest rate hike dia hingga tahun baru. Kalau siapa-siapa kat Insta tu nak cakap boleh cakap, tak ada masalah. Okey. Selain daripada itu, kita boleh lihat lagi Europe Stock Index recoup losses of more than 1% to close at a 5-week high. Okay, so kita boleh melihat Thursday's week forecast from Amazon, Nasdaq then Europe sector down, and the prospect of renewed COVID curves in China hit mining and oil firms. Jadi kita boleh tengok disebabkan China juga berpegang kepada ni. Jadi dia juga sebenarnya efek kepada mining dan oil firms, dan selain daripada itu, even kalau kita lihat kepada Euro Stock Index juga, ni adalah combination of companies Europe punya tau dalam index ni. Jadi dia ada losses of more than 1% to close at a 5-week high. Okay, earlier Thursday week forecast from Amazon, week forecast then Europe Tech sector down. Okay, and prospect renewed. Okay, ini adalah semua adalah faktor dia sebenarnya. Okey, dalam bond market bond ni macam loan lah. Dalam loan market lah. Okey, bond contohnya kalau diorang ni suka guna bond. Kalau contohnya peminjaman duit dipanggil sebagai bond. Jadi dalam bond market, borrowing cost untuk borrowing cost jump as stronger than expected inflation data from France, Germany, and Italy, putting rising prices back in focus. Still, what analysts had described as a dovish ECB meeting on Thursday meant the Germany 10-year bond yields was set for a weekly decline. Maksudnya Europe akan ada sedikit decline daripada segi dia punya interest dia. Okay, US Treasury yield naik. Okay. Some investors took the recent data as an indication that Fed will continue its aggressive path. Okay, ni lagi satu benda kita nak tengok. Kalau US Treasury yield kalau naik, mereka memang akan increasekan interest rate.
Jadi ini adalah benda-benda yang sangat penting yang kita perlu lihat. Kalau mereka increasekan interest rate, makanya penguatan US dollar itu boleh berlaku. Ya? Dan seperti kita tahu news-news yang sebelum ni, kalau kita sambungkan news yang sebelum ni, kita juga tahu yang bahawa mereka sebenarnya memang nak bawa inflation ke 2%. Namun itu tidak akan berlaku dalam tahun ini. Ya, itu tak possible. Sekarang dah 3.5, dia planning memang nak naikkan. Kalau dia planning nak naikkan, kemungkinan dia boleh naikkan sehingga 4%. Sekurang-kurangnya. Jadi perkara ini akan menguatkan US dollar lah untuk tahun ni lah. Ya. Tapi kita kena tengok apa yang akan berlaku untuk Disember. Ya, kita kena tahu apa sebenarnya news-news baru yang bakal datang. Ataupun kalau contohnya China contohnya kalau dia menukarkan dia punya dia punya cara dia dan sebagainya untuk sebenarnya membuat. Hello Yusuf, I'm ready. Just give me a moment, yeah. I'll just speak to you. I'm just opening the live in Instagram. Okay. Jadi tadi saya cakap pasal ni kan, pasal Fed kan. So Fed ni dia akan continue dia punya aggressive part dia for now lah untuk sekarang. US dollar was broadly high against some major currencies, but it was down versus the yen. Earlier, the yen weakened after the Bank of Japan Governor Haruhiko Kuroda said he did not plan to raise interest rate or head for an exit from ultra low interest rate anytime soon, despite raising inflation forecasts. Heavy falls in China mean Asia Pacific shares closed 1.65% lower. MSCI index of EM stocks dropped for the first time in the 4 sessions, down 1.61. Okay, Doves and Bluebirds. Okay, BOJ widely expected decision in Asian trading to keep its policy loose came less than 24 hours after the European Central Bank raised interest rate 75, but said substantial progress has already been made to fight inflation. Jadi benda yang paling penting kat sini ialah mereka sebenarnya melihat untuk kontrol inflation dia, tapi kita melihat yang bahawa mereka cuma bermain untuk kontrol inflation ni dengan interest rate saja. Tapi itu bukan cara dia lah, betul tak? Kalau kita tengok kalau sebenarnya dalam ekonomi ni banyak perkara yang sangat penting sebenarnya. Ekonomi ni bagaimana you buat you punya treasury management adalah penting. Bagaimana sebenarnya you improve in terms of your foreign direct investment FDI you. Lagi satu adalah sangat penting adalah untuk you melihat kepada apa-apa perkara yang boleh membantu kepada GDP you dan sebagainya. Tapi perkara-perkara ini sebenarnya benda-benda yang sebenarnya dikawal oleh politik. Ya. Jadi politik itu mereka mengikut kepada manusia. Jadi apabila ia ini mengikut kepada manusia, jadi kita tahulah mesti ada self interest. Ya. Apabila ada self interest di sana, makanya kita tahu yang bahawa banyak perkara tidak boleh berlaku seperti yang diinginkan ya. Jadi adalah penting sebenarnya kalau kita melihat kepada political ni adalah penting untuk orang-orang yang berpolitik ini adalah orang-orang yang betul. Ya, supaya mereka boleh menjamin kesejahteraan tu. Ya, tapi kalau dia dapat orang yang salah, inilah yang akan berlaku. Jadi apabila awak increasekan interest rate, orang akan susah sebenarnya. Ya, tapi benda ni sebenarnya tak menyusahkan mereka lah yang duduk kat atas tu ya. Okey. Itulah yang saya nak bagi tahu Saya sebenarnya bagi tahu maksud tersirat. Bukan apa ni tau macam kan. Saya bagi tahu maksud yang tersirat supaya kita tahu apa yang tengah berlaku. Memang betul apa yang saya bagi tahu tu memang macam tak patutlah saya bagi tahu lah. Tapi memang betul. Apa yang saya baca tu, apa yang saya bagi tahu ni memang perkara yang betul. Ya. Dan inilah yang sebenarnya akan efekkan market lah. Okay. Jadi sekarang ni mereka tengah melihat kepada Fed meeting untuk minggu depan. Fed funds futures are pricing at 98.4% probability yang Fed akan increasekan 75 basis point. Walaupun kita ada banyak story lah yang mengatakan yang bahawa
Dia letakkan Long kurangan dia. interest rate mereka lah dan sebagainya kan. Tapi seperti yang kita tahu, seperti yang kita lihat, perkara itu tidak berlaku. Mandu ko guru ni bukan guru ni guru FT Prai. Oh. Hello, ya, hai Yusuf, saya tak berapa dengar tadi. Tinggal. Oh, ni custom ya? Bukan, custom aku ngaman je lah. Paling ke je. Dulu. Oh, sorry. Siapa buka ni besar-besar ni? Saya pun tak sure. Ya, hai Yusuf. Okay, sorry. Saya tadi yang ni tak connected sangat dengan tu tadi. Lepas tu saya tak dengar sangat. Dan telinga saya pun sakit. Okay, tak apa. Thank you. Terima kasih banyak. Okay. Besar ni ada orang. Okay, nak cukup lah. Okay, alright. So, jadi kita dapat lihat daripada apa yang kita tengok ni, ini semua adalah perkara yang amat penting untuk kita lihat. Yang mungkin kita lihat benda ni news dan perkara ni sebenarnya tak penting. Tapi benda ni semua boleh memberikan kita satu satu important factor untuk bagaimana the next trend is going to be at. Ya. Jadi kita dah tahu dah apa yang investors nak buat. Investors nak tengok dekat Fed meeting. Ya. Dan selain daripada tu kita boleh tengok ini ECB ECB ni Central Bank England, okay, dan to added to expectation yang mereka slowkan monetary ini adalah bukan related dengan Fed ini adalah related dengan ECB, European Central Bank, ya, bukan England European Central Bank. Jadi apa yang berlaku ialah mereka are likely to slow the pace, okay, tapi US dia nak naikkan. Okay, Bank of Canada deliver a smaller than anticipated rate hike on the Wednesday. Okay, maksudnya dia ada sedikit lah, tapi dia tak banyak sangat. Tuliskan dia punya rate dia. Okay, the market has started to trade on the expectation Fed will slow its aggressive pace. Okay, mereka akan slow. Okay, no Powell pivot, no Santa. City Emerging Economic Analyst asked, referring to the so-called Santa rally that market often see towards the end of the year. In China, stock market has fell, okay, 3.6 up, rough week, okay, bleak industrial profit figures and whitening COVID-19 outbreaks have all weighted on sentiment. Euro was below parity with dollar again, although sterling gained against the greenback. Okay, euro ada kenaikan, euro ada kenaikan. Stronger dollar pressured dollar traded commodities, making them more expensive to hold of other currencies. Brent crude future fell, gold futures fell. Spot gold pun jatuh juga. Okay. Jadi daripada latest news ni, kita sebenarnya dah dapat dia punya info yang bahawa kita tahu US dollar is actually memang kuat. US dollar memang kuat. Kita melihat kepada US dollar kuat. Dan ini adalah perkara yang sebenarnya kita berpegang. Ini adalah perkara yang kita berpegang. Kalau kita lihat kepada news yang sebelum ni, kita kena buka ni, tapi tak tahu kenapa right click tak boleh. Mungkin ada some issues, tapi tak apa. Ini US stocks climb on a better listing. Kalau kita lihat ini adalah news yang sebelum ni kita tengok ada penurunan juga di gold. Perkara ini berlaku kerana kita tahu US dollar kuat, jadi perkara ini telah bersambungan daripada news yang sebelumnya dan hingga news yang sekarang juga. US stock ada rise, Dow jumping better, tengok. Known as personal consumption expenditure rose, PCE ni naik, PCE naik, CPI akan naik. Jadi ini sebenarnya akan menaikkan US dollar juga. Tengok personal spending pun naik 0.6%. Personal consumption expenditure pun naik. Kalau siapa-siapa yang baca news ni, mereka dah dapat trend dah. Sebenarnya untuk apa yang akan berlaku dalam the next one, dalam the next coming time, basically. Anda akan tahu nanti. Okay, itulah yang saya nak bagi tahu sebenarnya. Dan saya rasa dia punya impact dia memang akan lama. Sebenarnya impact dia memang akan lama. Kerana apa yang berlaku di Friday itu akan bersambungan untuk hari ini juga, Dan itulah yang sebenarnya saya lihat.
Kalau nak minta range yang saya lihat adalah di antara saya akan bagi range yang saya lihat ni kalau kita guna frekuensi number sekejap, saya nak cari ni. Saya pun hari ni saya kena calculate saya punya range. Analysis. Pergi kat technical analysis ni. Technical analysis dia akan keluar bawah historical data Okay, historical data, tekan historical data. Anda boleh lihat yang dekat sini. Okey, ini adalah price untuk open untuk setiap hari. Dan ini adalah yang paling tinggi dan ini adalah yang paling low sekali paling low sekali. Jadi adalah penting kalau kita boleh kita ambil yang high dan kita ambil yang low dalam sehari itu sebenarnya. Jadi bagi kita gunakan frekuensi number. Kita ada satu benda yang dipanggil sebagai frekuensi number 5 Jadi frekuensi number 5 ini adalah frekuensi yang sama seperti moving average 5. Jadi itu adalah yang minimum. Jadi dia bahagikan dengan 5. Jadi siapa kalau tanya apa tu frekuensi number? Frekuensi number ni dengan moving average sebenarnya sama saja. Dia tak ada difference. Sekiranya anda calculate, anda ambil berapa yang open ni. Okey, anda boleh ambil yang open 5 daripada open ni ataupun anda ambil 10 pun anda bahagi dengan 5. Okey, moving average 5. Lepas tu kalau yang low ni pun anda ambil sekurang-kurangnya 5 bahagi dengan 5. Maksudnya 5 value kat sini, 5 value kat sini bahagi. Kalau anda ambil lebih bagus sebenarnya, tapi anda bahagi dengan 5 juga. Jadi daripada sana anda akan dapat range lah. Jadi range untuk hari ni kita sebenarnya boleh ikut range kat sini juga. Tak ada masalah. This range boleh ikut yang ni juga. Tapi kalau anda calculate begitu, anda akan dapatkan range anda yang betul lah. Selalunya kalau saya calculate, saya akan calculate sinilah. Tapi hari ni saya tak buat. Jadi saya tak ada masalah sebab saya masih boleh check di sini. This range adalah di antara 1640 sehingga 1645. Dia tak banyak sebenarnya kenaikan. Sebenarnya saya pilih range ini kerana ini adalah untuk keselamatan. Ini adalah untuk keselamatan. Saya tak nak sesiapa lose sebab saya masih tak confident lagi tentang dia punya trend walaupun saya tahu yang US dollar akan menguat. Kemungkinan besar dia akan menguat sehingga tahun ni habis sebenarnya. Saya tahu benda tu. Tapi saya sebenarnya berfikir begini. Kalau kita letak semua egg dalam satu basket, kita akan rugi. Kita kena bersedia untuk apa-apa saja. Kerana kalau contohnya kalau China membuka balik dia punya ekonomi dia, maka ni kita akan ada masalah juga. Contohnya kalau kita buy perkara ni boleh berlaku secara tiba-tiba. Jadi anda berhati-hatilah daripada news daripada China ni dan juga anda cuba lihat kepada apa yang tengah berlaku di Europe. Kerana Europe walaupun mereka kata mereka nak menurunkan interest rate mereka tapi jangan percaya sangatlah. Sebab daripada news-news yang sebelum ni yang saya explore, mereka kata mereka akan turunkan tapi mereka tak turunkan. Mereka ikut dia punya leader. Siapa leader dia? US. Ini satu lagi tips lah yang saya nak bagilah. Sebenarnya daripada apa yang saya lihat sebelum ni, dia sebenarnya melihat lebih kepada US. Apa yang US buat, itulah yang ECB juga akan buat. Yang besar kemungkinannya. Jadi kalau anda lihat kat sini memang betul lah dia nak turunkan baby interest rate lah, dia nak apalah dan sebagainya kan. Sebab benda ni adalah related dengan ekonomi mereka. Jadi ini adalah related dengan ekonomi mereka dan mereka sebenarnya lebih kepada political dalam negara mereka. Tapi kalau the end result, lalunya mereka akan ikut kepada US. Itu saja yang saya nak bagi tahu hari ini. Kalau ada soalan, sila tanya Okey, sekian, terima kasih. Saya bagi kepada Cikgu Fatis. Okey, terima kasih Segemit. Terima kasih. Memang US dia ada pengaruh. Memang ada pengaruh daripada segi dia punya interest rate daripada dia punya central bank dia. Okey.
Okey, kita kalau ikut hari ni punya kita akan pakai Boleh ni, kita akan pakai kosong lah. Kita akan pakai kosong lah. Akan pakai kosong. Sebab Cikgu Hafiz ni dipanggil sebagai mat indi sebenarnya. Jadi pentinglah untuk mat indi menggunakan invitation. Okey. Boleh Okey, disebabkan tajuk dia adalah naked chat. Naked chat ni biasanya lebih kepada cikgu-cikgu yang dulu pakai yang lama-lama lah. Yes, betul. Tapi sebenarnya kalau ikutkan permulaan untuk trading adalah naked chat sebelum kita faham indikator. Sebab indikator tu hanyalah bantuan selepas kita faham penggunaan dia. Jadi asalnya memang naked chat, dan dalam naked chat dia ada harga-harga yang tersembunyi, yang disembunyikan oleh candlestick. Dan candlestick tu, dalam candlestick pula ada pula shadow yang menyembunyikan maksud-maksud. Jadi kalau setiap candlestick dan yang berlainan pair, kadang-kadang membawa maksud yang berlainan juga. Okey, kalau kita biasa kita trade gold, dan gold candlestick yang mempunyai shadow, dia memberi maksud apabila sesuatu harga yang didorong oleh news ataupun satu coincident news lah, dia boleh mencapai ke hujung-hujung shadow. Itu asal shadow berguna apabila adanya news untuk kita ambil entry. Kadang-kadang apabila tak ada news, dia tak ada entry di shadow. Jadi bila ada news, dia akan sampai di shadow. Jadi bila ada news untuk entry reversal daripada shadow, contoh entry sell daripada shadow resistance Jadi biasanya akan sampai apabila news ataupun paling kurang pun dia akan sampai pada waktu belah malam bila ada overlapping hour US market open. Okey, jadi kalau untuk biasa technical menggunakan candlestick saja ataupun chart candlestick pattern, biasanya first kita akan cari zone lah. Zone dia ada beberapa jenis zone, banyak yang menggunakan nama-nama tersendirilah ikut teknik. Ada yang menggunakan zone SNR, zone SPR, RBS, swap zone lah kan, significant support resistance zone. Jadi macam-macam Jadi ikut kesesuaian kita apa yang kita nak pakai, tetapi zone yang lebih baik kita tandakan dulu di time frame yang lebih besar lah. Biasanya kalau permulaan bulan dan minggu tu juga adalah permulaan minggu dan hari tu juga adalah permulaan hari kan. Jadi dia akan cari daripada yang besar lah, daripada monthly. Jadi kalau macam contoh kita start daripada monthly lah. Contohlah bulan ni adalah bulan baru. Besok kan. Besok bulan baru kan. Contohlah besok kan. Mana kita pakai yang monthly punya. Tapi disebabkan besok bermulanya dan hari ini bermulanya weekly dan daily, maka kita ambil daily dan weekly. Okay, kita buang dulu semua. Jadi kalau kita tengok ini arah yang besar, kita nampak ini dalam penurunan. Tapi kalau kita kecilkan, dia sebenarnya dia dalam kenaikan. Penurunan dalam kenaikan bermaksud di dalam monthly yang menaik adanya reversal ataupun pullback daripada weekly. Di weekly kita nampak price dalam penurunan. Dah lama dalam penurunan di weekly Jadi kalau hari ini adalah hari pertama, minggu pertama, jadi kita ambil yang weekly punya dulu. Mana yang relevan, yang paling hampir kalau kita tengok weekly adalah di area sini Jadi kalau menggunakan SNR, maknanya kita ambil
Yang ni maknanya dia punya zone dia sangat-sangat besar. Dan kita akan cuba tapislah sampai di time frame yang paling kecil. Dan kalau kita tengok dekat sini, dia dah mula masuk dekat area area shadow. Dan area shadow ni kemungkinan nanti last punya news dia akan sampai ke bawah juga. Sama juga kalau kita tengok yang sebelum ni, kita menandakan di area sini nampak tak? Di weekly kita sebelum ni kita menandakan di area sini. Ini adalah shadow weekly. Contoh ini tak ada lagi tak ada lagi, dia buat kenaikan dan penurunan tu kita tunggu pengakhiran dia sebelum kita nak buy. Kita menunggu di area shadow weekly. Jadi apabila dia dah masuk ke area weekly, baru kita boleh cari buy. Ni dah buy, turun lagi, still tak pecah, dia masih lagi buat buy. Dan sekarang ni bila dia buat penurunan dan yang ni dia berjaya pecahkan, maknanya dia akan turun ke selanjutnya punya SNR. Jadi ni dah berjaya dipecahkan oleh candlestick yang ni. Shadow apa semua dia dah pecahkan dan dipecahkan dengan body. Maknanya ini adalah reversal. Continuous trend. Ini adalah A, B dan C. Ini teknik lain pula. A, B dan C. Ataupun kalau kita tengok di time frame lain, dia akan drop, base drop yang panjang. Boleh juga ABC ke, drop base drop ke, jadi boleh. Jadi bila ada drop base drop, ini pun boleh juga kita gunakan nama apa nama dia dalam bookmap. Ingat tak nama dalam bookmap itu? Apa? Order block. Order block. Okay, ini ada order block. Maksudnya order yang menurun ni, sell ni di-block oleh candlestick ni. Makanya apabila ada penurunan dan pullback tu, dia masuk dalam ni, dia suka untuk tembus ke belakang. Sebab candlestick ni yang berjaya pecahkan resisten yang ni. Ini dipanggil order block. Boleh panggil order block ataupun drop, base drop. Bila dia naik ni pun kita panggil support become resistant. Jadi untuk yang menggunakan naked chart, belajar first time guna naked chart, ini adalah area zone-zone. Tapi ini yang saya start ajar ni adalah daripada weekly yang besar. Dan weekly ni adalah yang kuat, yang paling kuat. Jadi apabila dia pecah, maknanya dia akan cari yang selanjutnya. Selagi dia tak habis, dia punya momentum sell. Momentum sell. Dan momentum ni boleh dipatahkan balik apabila dia sampai di bawah. Dipatahkan oleh apa? Dipatahkan oleh news-news lah. News-news yang powerful lah. Selagi tak ada news yang powerful yang boleh buat price ni naik, maknanya dia akan cari juga sampai ke bawah ni. Jadi yang sekarang ni pada waktu sekarang kita menunggu di area sini je. Dan dia dah masuk sedikit. Apabila masuk sedikit, kita tak boleh juga untuk buy. Sebabnya di time frame lain mungkin shadow tu ataupun body dia masih ada dekat di hujung-hujung. Mungkin di time frame 1 jam ke 4 jam. Jadi ini adalah time frame yang besar. Kalau time frame yang kecil, dia kemungkinan akan jadi significant support resistance ke macam tu. Jadi dekat sini kalau kita tengok, ini adalah area resistance, ni ada area support. Ni first area resistance become support. Bila area resistance become support, maknanya dia akan ada pantulan biasalah. Ini adalah fresh zone nama dia. Ini adalah fresh zone. Maknanya apabila dia tembus, dia akan patah balik. Ini namanya fresh zone. Kebiasaannya 90% dia akan terus pantul dan dia tak jarang dia turun bawah. Dia masuk dia hormat yang ni area resistance become support yang first ni.
Okey, yang ni yang kali kedua dia test, kali ketiga, kali keempat, kali kelima balik baru dia pecah. Sebab kenapa dia banyak kali tekan baru pecah, sebab ini adalah area yang besar, area weekly ya. Weekly adalah area support resistance yang kuat. Okey. Dan apabila kita dah nampak dia punya area yang ni, contoh hari ni kita target dia sampai ke bawah untuk cari buy. Jadi sebelum cari buy kita nak tahu sampai mana dia berakhir. Okey, kita buang yang ni. Sebab yang ni dah pakai, kita tinggalkan yang ni. Untuk hari ni kita pergi ke daily disebabkan hari ni pagi dan kita kena tengok daily punya. Lepas weekly kita tengok daily kan. Jadi kalau kita tengok dekat daily, kalau kita menggunakan shadow, menggunakan shadow, makanya shadow dia dekat bawah lah, kecil je lah. Jadi kalau jumpa zone pun, zone lah jadi zone kecil. Okay, selain dia adalah zone support, dekat sini kita nampak dia adalah zone yang lain lah. Maksudnya, dia adalah combination daripada nama-nama yang lain. Ini area support dan ini bila kita combinekan dia adalah area, ini area resistor, support, resistant. Ada yang resistant, double resistant. Dan bila dia adalah di tempat yang banyak berlakunya support ataupun resisten, maksud dia adalah area yang banyak press berhenti dekat sini kan. Ini ada area dipanggil area liquidity, high liquidity. Jadi bila kita dah scroll sampai hujung dan ini adalah time frame daily, jadi area liquidity di daily adalah kuatlah selepas weekly dan secara tak langsungnya kita sekarang berada ataupun kita tengah menunggu, inilah kita tengah menunggu dia kan. Oh ni kita tak boleh tekan ni atas. Okey. Kecil je area dia. Ini makanya ni adalah area yang dia akan pergi. Yang tadi dia punya area kita tengok dia punya perbezaan harga besar mungkin beratus pip tadi tapi yang ni jadi kecil lah. Dan ini adalah area significant support resistance significant support resistance. Itu area yang kuat yang price akan cuba untuk sampai di sini. Sampai. Kalau ikut hari ini saya rasa kemungkinan besar lebih kepada inilah penurunan lah. Kalau kita tengok dekat sini ada lebih kurang 600 pip lagi 641 pip lagi dia boleh buat penurunan Jadi kalau kita buy kita kena hati-hati sebabnya dia masih lagi ada harga di bawah. Kalau kita tengok macam ni kan, ibaratlah kalau macam saya bagi senario lah ibarat dia macam saya bagi senario. Kita turun tangga, kita nak meletakkan kaki, takkan kita nak meletakkan kaki di pertengahan Jadi mesti kena nak sampai di bawah baru sedap letak kaki sedap letak kaki dan sedap untuk patah balik naik ke atas. Jadi area-area yang macam ni adalah area yang bahaya untuk kita buy. Bahaya untuk buy. Kita nak buy sini, kita bahaya. Buy di bawah ni adalah lebih baguslah. Jadi kalau selain daripada buy yang jauh untuk di area sini maknanya kita kena buy dalam mode scalping lah. Jangan pakai mode intraday ke swing ke. Jadi amat bahayalah. Okey. Dan di area daily
Kalau ikut target yang besar adalah 600 pip. 600 pip ada lagi ruang untuk penurunan. Dan kalau kita tengok di daily, kita nak tengok daily punya range, makanya kita kena ambil lah resistance ataupun support yang berdekatan. Tapi yang kuat di bawah, itu saya bagi tahu tadi yang kuat. Makanya kat sini pun dia boleh pecah nanti. Jadi kalau nak buy di area sini ke, jadi kena jangan ambil untung yang besar sangat lah. Kita tengok range harian tu dan kita pandukan pada fundamental analisa kan. Okey, sekarang ni kita dah ada satu zone dekat bawah ni. Ini adalah zone support di daily dan besar zone tu adalah 100 pip. Besar zone 100 pip. Dan daripada price ke maksimum penurunan adalah 253 pip. Jadi yang paling atas punya resistance adalah yang ni. Jadi kalau atas ke bawah, kalau kita tengok minima penurunan ataupun kenaikan adalah lebih kurang 380 pip macam tu. Dia dalam range lah, dalam range. Jadi untuk hari ni kemungkinan price akan bermain di area sini. Dan kalau kita kuatkanlah benda ni dengan benda-benda lain, makanya dekat sini adalah resistance, support become resistance. Support become resistance. Okey. Ni time frame dah kecil sikit time frame dia, jadi time frame daily. Kecilkan lagi sebab ni adalah besar, makanya kita ambil di time frame 4 jam. Jadi 4 jam kita dapat capkan benda tu. Jadi di time frame 4 jam dia jadi macam ni. Kita ambil yang sini pula. Dan di area sini pun dia dah jadi cantik lah juga. Pun ada juga significant support resistance di area sini. Dan nak lagi cantik kalau kita menggunakan, nak senang tengok lah, line chart. Okay, nampak? Kat mana bertembungnya SNR, support resistance, itu adalah area yang bagus untuk menunggu entry ataupun ambil TP. Kita nak tengok banyak dia punya ni. Kita ambil je yang bersambung. Iaitu kalau ni resistance, support, kita tengok mana yang banyak yang bersambung, maka kita ambil je dekat area situ. Dan area situ, kalau kita rasa area dia macam tunggang langgang, kita ambil dah di area yang macam ada nombor big round number. Jadi kalau sini big round number 1665 lah, ambil 1665. Jadi kalau yang dekat bawah ni area dia adalah 1620. Boleh pakai 1620. Kalau dia sampai bawah 1620, 1615 ke 1620, 1615. Dia punya range. Okey. Bila kita dah dapat macam ni kan, kita pergi ke line chart, baru kita tahu area yang kita tandakan tu cantik ke tak cantik. Dia kalau bersambung support resistance, kita tak menggunakan shadow ni. Ini adalah body, kita ambil body. Okey, kalau kecilkan lagi, tengok area dia. Ini adalah area resistance. Ini support. Lagi satu, kalau macam kita nak menggunakan structure, technical structure, pun boleh juga. Ini adalah dalam penurunan. Ini yang paling last. Ini ada yang paling bawah. Makanya kalau dipecah, ini ada pecah structure satu.
Maknanya structure ini adalah low, ini adalah high, inilah higher low, dan ini adalah higher high. Dia paling minima pun A, B, C ya. Kalau dia nak buat penurunan ke pullback ke apa ke, dia tak jadi kenaikan dia berpanjangan, minima pun dia akan buat ABC. ABC. Okey. Okey, kalau untuk daily, untuk 1 jam punya, sini ada halangan yang dia akan cuba pecahkan kalau dia nak turun bawah. Dan ini adalah sebaris dengan yang ni. Ini adalah area rally, base rally. Dan dia adalah sebaris Okey, kalau ikutkan area ni memang nampak besar lah, tapi kita cuba dia ambil shadow. Ambil shadow dan kita buang lah ini. Kita nak ambil area besar. Okey, kita ambil ini. Shadow ni. Makanya kalau dia nak turun, dia kena pecahkan ni dulu. Dan kalau ada news yang menyebelahi penurunan, macam ni pagi tadi ada satu news, tak tahulah news tu kuat tak kuat, dia adalah penurunan iaitu interest rate menaik kan. Maknanya strong betul. Di bahagian coincident news ya. Jadi kalau kita menggunakan news tu, maknanya mungkin akan ada lagi penurunan Jadi kalau kita tengok dekat sini, ini adalah dia punya harga yang dia akan cuba sampai Okey, harga yang dia akan sampai. Okey, kalau macam harga ni dia pecah dekat bawah ni, pecah dekat bawahnya, makanya kita boleh ambil keputusan apabila dia buat pullback, makanya harga akan sambung ke bawah. Dan kemungkinan apabila sambung ke bawah ni, kalau kita tengok dalam coincident news, ada masa ada news yang menyebelahi penurunan penurunan apa kan maksudnya news yang menyatakan USD weak maknanya sampai dekat bawah nanti tak apa, dia sampai dekat bawah nanti kemungkinan harga boleh melonjak balik naik jadi di zon-zon yang kita tandakan ni, perhatikan ada tak news. Bila dia nak sampai, tengok perhatikan news sebabnya bila ada news dia boleh pecah. Kalau news tu, kalau contoh dalam penurunan, maksudnya gold, maksudnya USD tengah strong, maknanya dia boleh pecah. Bila sampai dekat bawah, tengok sampai dekat bawah, tengok waktu tu ada tak news, jam-jam tu sebab dia ada mungkin setiap jam ada news, maknanya tengok USD tu weak tak bila sampai dekat sini. Bila dia weak, maknanya kita boleh ambil keputusan untuk follow market untuk rebound balik naik atas lah. Okey. Okey, kalau ikutkan benda ni memang panjang kalau nak ajar, tapi kita kesentukan masa kesentukan masa, dan kita akan cuba explain pada hari-hari yang lain lah. Ataupun Okey, Sukmit kata boleh sampai pukul 12 sebab tadi pun start lambat Sebab ada orang masuk pun dah masuk dah sekarang. Okey, kita sambung Okey, kalau kita tengok hari ni dan kita menggunakan yang saya biasa pakai teknik 1 jam teknik 1 jam bukan teknik 1 jam apa ni, kita guna
WeWave. Aku lupa pula dah 2 hari kat sana kan. Saya tinggal badan kat sana. Okey, WeWave line. WeWave line. Saya ada satu WeWave line kat sini. Okey. Ini adalah frame 1 jam. Ini pukul 6 dan pukul 7 punya high dan low. Jadi apabila ada penurunan, makanya dia akan kembali balik ke atasnya. Tapi bergantung kepada tengoklah bila ada news ataupun apabila dia berada di support ataupun resistance. Jadi kalau ini adalah penurunan, ini penurunan dan ini adalah pullback dan penyambungan sampai ke bawah ni, makanya kita boleh cari satu entry buy dan TP-nya adalah di kawasan ni juga pivot line. Biasa memang macam tu. Kalau dalam penurunan ni adalah penurunan yang jauh, dia akan ada pullback. Dia akan ada pullback ataupun dia akan ada satu sideway sebelum disambungkan dengan penurunan lagi jauh. Biasanya dia dalam penurunan yang drastik ataupun kenaikan yang drastik, dia ada 3 movement yang laju. Macam contoh ni satu movement yang laju turun bawah, movement yang laju turun bawah, dan ada satu lagi movement laju, 3 movement. Dan kalau kita tengok ini adalah satu movement yang laju, kemungkinan akan ada lagi 2 movement yang laju. Ini counting daripada elite wave lah. Kalau apa yang cakap tu betul, maknanya akan ada lagi penurunan. Jadi malam ni kita cuba tengok petang ni kemungkinan kalau dia nak naik, dia ada naik. Dan malam kemungkinan kalau menyebelahi USD strong ke hari ni ataupun besok, kalau ada coincident news ke kan, maknanya kemungkinan besar akan ada lagi. Jadi kita tunggu coincident lah. Coincident Segemik pun kata akan jatuh kalau daripada segi fundamental. Dan kalau daripada pandangan saya menggunakan kacamata elite wave yang saya belajar pun akan ada lagi penurunan. Okey, lagi banyak kita belajar lagi, kita boleh ramal pergerakan tu. Jadi itu adalah ramalan. Tapi yang betul ni nanti apabila sampai di waktu dia nanti, dan waktu tu adalah waktu news, dan waktu itu adalah waktu price berada di SNR, baru kita buat cari entry ataupun kita confirmkan kita punya entry sebelum entry. Sebenarnya apa yang kita tanda iaitu menggunakan naked chart itu sebenarnya adalah ruangan, tempat-tempat menunggu, tempat-tempat TP. Dan di situ akan adanya discussion sama ada sell ke buy ke menggunakan technical masing-masing lah. Dan kalau macam saya banyak menggunakan indikator. Boleh je kosong, tak ada masalah kosong. Cuma indikator ni macam kita ada yang benda-benda yang kita dah belajar, kita lupa ke ataupun kita tak perasan benda tu terjadi ke, maknanya indikator tu boleh memberitahu kita lah. Tapi yang penting kita kena tahu cara penggunaannya. Dan cara penggunaan indikator sebenarnya adalah daripada penggunaan yang kosong ni juga. Contohlah SNR, penggunaan yang kosong macam ni, kosong SNR, kita tandakan SNR. Dan bila kita dah tahu ini adalah cara tanda SNR, kita akan cari tanda SNR yang menggunakan indikator. Jadi indikator yang kita cari itu dia macam-macam. Jadi adakah indikator yang kita cari itu adalah bersesuaian dengan cara tandaan kita punya SNR. Kalau dia punya tanda sama dengan kita punya tanda, kita pakai lah. Kalau dia tanda lain, kita tanda lain, cari yang lain yang sepadan dengan apa yang kita guna. Pasal kita belajar dulu cara menggunakan naked chart, dan bila dah faham baru kita cari bantuan daripada indikator yang telah dibuat oleh ramai orang. Ramai indikator SNR pun ramai orang yang buat macam-macam. Ada SNR, ada yang zone lah, ada yang breakout punya SNR, ada yang SNR lupa balik dah. Okey, macam bookmap pun SNR juga, SNR bookmap iaitu
zone long term high liquidity, short term high liquidity, semua ada. Jadi ada soalan tak? Daripada live kalau ada soalan pun boleh bertanya tak ada masalah nak kisah soalan simple pun boleh, tak ada masalah. Jadi kalau di time frame yang macam ni kalau kita nak tengok penurunan ada ke tak ada lagi sebenarnya banyak kaedah yang ni kita tengok naik ke chart tapi sebenarnya Fibo pun dia Fibo tu macam indikator, macam indikator tapi sebenarnya itu lebih kurang macam kita guna chart. Kita guna chart lah. Jadi dia membantulah walaupun dia nama macam indikator kan. Jadi kalau macam contoh kita tengok dalam penurunan yang memecahkan support, kita nak tahu kat mana berakhirnya ataupun dia punya relevan tempat lah berakhirnya satu-satu penurunan. Jadi kita boleh tarik Fibo. Okey, macam contoh tarik Fibo ada banyak jenis. Kalau yang biasa saya gunakan tarik Fibo daripada pecahan support resistance. Contoh dalam kenaikan dia meninggalkan support. Bila dia buat penurunan, dia kemudian memecahkan support yang ditinggalkan. Makanya candle yang memecahkan ni saya gunakan untuk membuat tarikan Fibo. Jadi tarikan Fibo 161 kita panggil dia tarikan Fibo ataupun titik tempat ambil TP yang minima lah ataupun yang first relevant ataupun TP wajib. Tadi saya ada buat sell tapi saya tak tutup lagi. Sebab pagi tadi pukul 8 saya tengok news kenaikan interest rate. Pasal saya ambil sell. Tapi tak apa, saya biar je. Buka pun tak besar. Jadi dekat sini kalau kita tengok ini adalah Fibo apa nama dia? Tengok sini Fibo retracement. Ada dua Fibo yang biasa dipakai, itu satu lagi Fibo extension. Jadi Fibo retracement saya gunakan untuk kita lihat dia punya target ataupun berakhirnya sesuatu perubahan arah. Contoh perubahan arah yang menurun ni dia berlaku bila dia dah diberitahu oleh pecahnya support kat sini. Jadi bila ditarik dia punya jawapan dia sini. Dan ngam jawapannya adalah di sini TP 1.61. Ini adalah Fibo original lah. Memang tak ada ubah apalah. Jadi apabila dia sampai dekat kawasan ni 161 tu kita kena matchkan, gabungkan dengan inilah support resistance. Ni adalah zone support resistance. Kemungkinan Fibo 161 dekat sini. Mungkin dekat sini, mungkin kat sini, mungkin kat sini, mungkin kat sini. Jadi kita kena buatkan zone. Jadi yang minimanya kita ambil lah sampai ni di dia punya body. Yang terakhirnya kalau kita boleh ambil last pun di shadow. Jadi apabila ada orang sampai di zone ni, zone TP, ada orang yang buy di zone TP dan zone itu adalah zone support, makanya dia kemungkinan bila ada entry dia akan ambil entry di sini. Mungkin price boleh turun bawah. Jadi dia akan start buat layering. Layering dia adalah di kawasan shadow. Dan dia punya sell adalah di kawasan luar shadow. Jadi itu pun adalah teknik. Dan kalau ada lagi penurunan selepas pullback ni, makanya TP2-nya adalah di area bawah ni. Perasan tak? Ini area TP2 261. Dari di mana dia berhenti? Dia berhenti di area yang kita tandakan tadi. Padahal kita tak tahu pun dia nak berhenti kat sini, betul tak? Jadi Fibo ni adalah satu keberangkalian yang selalu sangat terjadi. Saya dipanggil Fibo. Fibonacci. Okey. Itu penggunaan Fibo. Itu penggunaan Fibo yang biasa digunakan yang ni.
Dan ada lagi penggunaan Fibo untuk kita tengok penurunan yang pengakhiran akan berakhir di mana. Itu untuk swing trader. Jadi boleh kita cuba tengok kalau kita pakai Fibo expansion Fibo expansion. Okey, dalam itu Fibo expansion kalau kita pakai satu elliott wave, satu lagi yang menggunakan teknik structure, market structure. Jadi kalau market structure ini adalah yang ini contoh ini adalah low, higher low, ini adalah higher high. Lepas tu dia buat penurunan yang memecahkan yang ni, structure yang ni. Jadi ini adalah yang pecahkan structure tu. Jadi kalau kita ikut penaikan Fibo daripada pecahnya structure sampai atas ni, sekejap ni kita balik. Pada sini satu ABC. Sekejap. Ni belum lagi lah. 1, 2. Yang ni kalau contoh dalam penurunan yang ni, lepas tu dia ada lagi satu kenaikan lah. Contoh kenaikan dia sampai separuh macam ni baru kita boleh ambil dia punya TP di area minima 100 minima 100 dan maksima 161 macam ni. Tapi yang ni macam tak boleh nampak Kita buat contoh macam ni lah, kita ambil yang ni Okay, kita ambil yang ni, ini adalah 1, 2, ini adalah 3. Jadi kita ambil ni TP dia adalah sama juga 161 Tapi yang firstnya dia tak ambil 161, dia boleh ambil dalam yang ni je 100. Yang ni. Ini adalah sebenarnya ini adalah yang first punya TP yang ni yang second punya TP. Ni yang first punya TP. Ni 1. Yang ni adalah 161. Jadi yang ni adalah yang permulaan punya TP, yang ni adalah yang second ni. Yang second ni dia belum sampai. Dan second ni yang belum sampai ni adalah sama yang kita tarik TP menggunakan Fibo expansion. Ini Fibo extend extend. Apa tambahan lagi lah. Okey. Tu settle untuk hari ni Okey, kalau kita tengok dekat sini sekarang dia tengah buat penurunan. Penurunan tu dia tak berjaya pecahkan ni dan sekarang ni adalah dia punya kenaikan balik pullback. Dan pullback ni kalau dia berjaya pecahkan yang atas ni adalah resistant makanya kemungkinan price boleh naik Jadi kalau yang nak sell boleh cuba cari sell di area sini untuk yang macam lambat sell tadi boleh cari di area sini. Itu kalau price tak pecah lah. Jadi dekat sini kena tapis lah dekat time frame yang lebih kecil nanti. Tengoklah kaedah apa yang kita nak pakai apabila dia sampai dekat area atas ni. Sebab dia akan terhalang dekat area sini nanti Jadi kemungkinan besar hari ni ada gap rasanya kot dekat tahu dekat kalau ada kita buka MT4 Okay, kalau dekat ni tak ada hari ni tak ada gap. Tapi kadang-kadang ada broker yang ada gap pagi-pagi pukul 6 pagi. Jadi hari ni kalau tengok dekat website tak ada Jadi sekarang price tengah cuba test yang ni dalam penurunan ni dia cuba test yang ni. Kalau ini tak berjaya tembus makanya kemungkinan besar dia boleh teruskan penurunan lagi sebab ni adalah sekali punya kawasan bibit zone tu. Dan kalau kita tengok kawasan ni memang kawasan yang akan berlakunya sideways. Kalau kita nak buat kawasan kecil pun ni adalah kawasan kecil untuk sideways.
Boleh juga kita buat lagi satu zone untuk time frame 1 jam. Time frame 1 jam yang kita gunakan untuk ni je. Untuk time Asia punya. Jadi kalau time frame Asia, maknanya dia dekat bawah ni dan sampai dekat sini. Maknanya kita tengok kawasan ni je. Ini kalau cat kosong lah, cat kosong main dekat area sini. Dia akan main dia dekat area sini. Sampailah dia pecahkan atas ataupun pecahkan bawah ni. Okay ya. Jadi ada apa-apa lagi? Siapa ada sebarang soalan sila tanya. Kita akan menjawab soalan anda dan kemudian kami akan mengakhiri sesi pada hari ini. Ya. Kiranya tak ada apa-apa, kami akan minta diri dulu. Dan kita pun dah sampai ke akhiran dan kita ada tambahkan sikit tadi sebabkan kita ada lewat dalam 10 minit kan. Okay ya. Kalau tak ada apa-apa, kita akan sambung esok hari di hari yang lebih kurang sama. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua dan kalau ada apa-apa kesalahan kami mohon maaf dan kita jumpa lagi esok hari dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. bye. Bye.